cikgu nak buat rakaman video seperti ini tapi tak tahu macam mana cara nak mula? Jom cikgu Ija ajarkan. Okey, mula-mula cikgu perlu ada bahan untuk sesi PDP cikgu. Okey, dah siap bahan tersebut. Okey, cikgu pergi dekat tab slideshow. Okey, untuk mulakan rakaman. Kemudian cikgu klik pada record slideshow. Dekat sini ada dua pilihan, sama ada current slide, iaitu cikgu akan record slide sekarang, ataupun record from beginning, iaitu bermula daripada slide pertama. So untuk kali ini cikgu Ija akan guna record from beginning. Okey, ini interface yang kedua selepas cikgu klik record from beginning. Okey, cikgu Ija akan tunjukkan serba sedikit feature yang ada. So, ini untuk function record lah. Bila cikgu nak start record, cikgu klik button ini. Ini untuk stop. Okey, dan ini untuk start the preview. Okey, kita nak replay balik. Okey, sini jika ada nota, cikgu boleh show dengan hide lah. Okey, dan kemudian ini untuk clear recording. Dia ada dua pilihan, sama ada clear recording on current slide ataupun clear recording on all slide. Kemudian dekat sini setting. Setting dekat sini untuk nak setting microphone dan kamera. Okey, so sini cikgu Ija tak guna microphone yang built in. Cikgu pilih cikgu Ija pilih menggunakan headphone. Okey, dan kemudian kalau cikgu nak guna kamera daripada snap camera pun boleh. So setting dia cikgu tukar kat sinilah. By default dia akan ambil dia akan ambil kamera front. Okey. Tapi kalau nak guna snap camera boleh klik dekat sini. Nak tahu apa itu snap kamera, boleh tengok dekat channel YouTube Cikgu Ija. Okey. Kemudian di bawah ini kalau cikgu perhatikan di sini ada tools. Okey, mula pada hujung kiri ini. Okey, ini adalah untuk point. Okey, untuk point. Okey, yang kedua untuk fungsi untuk padam lah. Okey, bila cikgu dah buat contengan cikgu boleh padam. Kemudian yang ini fungsi untuk buat tulisan lah, dalam pen. Okey. So kita try padam. Okey, macam itulah. Dan ini fungsi untuk highlighter. Okey, kita nak highlight certain text. Okey. So, boleh padam semula. Okey. Kemudian, di sebelah kanan ini ada tiga button, iaitu ini untuk microphone. Sama ada cikgu nak on atau off kan microphone. Okey. Dan ini kamera, nak on atau off. Okey. Dan last sekali, ini adalah kamera preview. Yang ini untuk kalau cikgu nak letak gambar cikgu kat dalam, video cikgu kat dalam, so cikgu klik ikon orang ni. Okay, so itu serba sedikit tentang feature dalam recording. Okay, jom cikgu ajar macam mana nak buat rakaman menerusi PowerPoint. Okay, so klik button record ni. Okay, dalam kiraan 3 saat PowerPoint akan mulakan rakaman. Okey, assalamualaikum murid-murid. Hari ini kita akan belajar tajuk mikroorganisma. Bagi 3.1, iaitu mikroorganisma ialah benda hidup. So, di akhir pembelajaran, murid boleh mengenal pasti jenis mikroorganisma melalui pemerhatian menerusi pelbagai media. Okey, sebelum tu cikgu nak beri maksud mikroorganisma. Okey, so apa itu mikroorganisma? Okey, dia adalah daripada dua perkataan, iaitu mikro dan juga organisma. Okey, mikro ialah sangat halus. Okey, benda yang sangat halus. Manakala organisma pula benda seni yang tidak dapat dilihat dengan mata kasar. Okey, jadi kalau tak boleh lihat dengan mata kasar, dengan mata kita, boleh lihat dengan apa ya? Okey, so boleh lihat dengan menggunakan mikroskop. So, terdapat 5 jenis mikroorganisma. Okey, so iaitu fungi, protozoa, bakteria, virus dan alga.
Apa contoh-contoh fungi seperti yeast, muko, penicillium? Contoh-contoh bagi protozoa adalah paramecium dan ameba. Contoh bagi bakteria pula ialah bacillus dan staphylococcus. Untuk virus pula, contohnya seperti influenza dan juga coronavirus. Dan akhir sekali, untuk alga, contohnya Phytoplankton dan juga Spirogyra. Okey, so dah tamat sesi PDP cikgu. Cikgu boleh stop, tekan kat sini. Okey, dah siap stop. Pangkah, okey, atau tutup. Okey, kemudian apa yang cikgu boleh buat? Okey, cikgu perasan tak? Nampak tak kat sini? Dia dah record. Okey, ni nampak video cikgu dah record. Okey, so cikgu dah tanda-tanda tadi pun dah ada. Okey. Jadinya kat sini, kalau katakan cikgu nak buat semula, cikgu nak buang rekod ni, cikgu boleh klik dekat clear ni lah. Ini fungsi dia. Cikgu boleh clearkan timing on current slide, yang mana cikgu nak current slide, cikgu buka dan cikgu klik clear ni. Ataupun nak semua all slide. Okay? Ataupun clearkan narration. Narration yang bercakap ni lah. Okay? Okay? Untuk current slide dan juga all slide. Okey, tapi kita nak buat apa selepas kita dah siap ni? Pergi dekat file, export. Okey, pergi kat export dan create video. Okey, so kat sini kita boleh pilih lah kualiti yang terbaik lah. Okey, kalau tak nak melibatkan data yang paling yang besar, so ambil standard biasa sajalah. Okey, kalau nak kualiti yang bagus tapi penggunaan data yang tinggi, data internet, so guna full HD ataupun ultra HD. Okey, so kali ni cikgu cikgu guna standard saja dan klik butang create video. So tunggu proses video itulah. Okey. Sebelum dia dia save. Okey. So klik, okey, kita letak kat desktop lah, senang. Okey, dan save. Proses convert PowerPoint ni kepada MP4. So tunggu sampai selesai. Okey, dah siap save. Kita boleh pergi kepada download. Okey. So boleh buka lah video kita tadi. Okey, dah berpuas hati. Okey, tengok dia hanya mengguna hanya 12.7 MB sahaja. Kecil saja file dia. Okey. Okey, dan Cikgu Jah ada satu lagi perkongsian last sekali. Okey, template untuk PowerPoint Cikgu Jah tadi Cikgu Jah ambil dalam slidesgo.com. Okey, just type slidesgo.com. Kemudian boleh scroll lah. Okey, macam tadi Cikgu Jah pilih ni chalkboard. So dia dah ada tapak. Sangat senang lah. Okay, sama ada kita boleh download as Google Slide ataupun PowerPoint. Okay, kalau nak Google Slide, dia akan terus save ke dalam Google Drive lah. Okay, kita just klik button Google Slide ni. So klik make a copy. Okay, maksudnya copy lah, buat salinan. Okay, dan dia akan masuk ke dalam Google Slide kita. So dekat sinilah. Okey, copy chalkboard. Okey, kalau nak download as a PowerPoint, klik saja PowerPoint. So dia akan terus masuk dalam PC kita. So itu saja perkongsian daripada Cikgu Ija. Okey, harap dapat membantu cikgu-cikgu untuk membuat PDP di luar sana. Pelbagaikan kreativiti cikgu demi murid-murid. Okey, jumpa lagi.